saya tangan sakit lah sendiri. Ni, saya nak kengkong. Dah boleh. Di ujung sini, ujung sentuh gini pun sakit. Bila sakit terlampau kuat sangat, dalam ini dengan ini dah nak pegang. Pegang macam ni. Pegang. Ayah-ayah macam ni. Cuba pegang. Cuba pegang. Kalau pegang sakit. Oh, tak boleh. Oh, pegang sakit. Oh, sapu lo shot sekarang. Okey. Saya sudah cakap dengan ayah punya husband. Tengok, tengok sopil tengok. Tadi turun. Nampak? Tengok. Ya, tengok. Macam mana kak sekarang tangan? Tangan saya sakit tu memang banyak tahun dah. Kena kata buat masa sekarang dah sebulan lebih dah. Mana kata tak pernah ulang sakit masa mana terganggu pada dulu. Oh, ya. Tak ada masalah langsung lah ni. Terus saya nak genggam tak boleh. Ya, betul. Sebab jari saya sentiasa macam ni. Ya, betul. Sentuh pun sakit pun ya. Habis biru. Ya. Sekarang mana saya boleh genggam boleh apa-apa. Mana kira sebulan lebih lah. Tak ada ulang lagi lah.